Dalam usaha membendung penularan COVID-19, antara langkah penting adalah mengenal pasti kontak rapat pesakit secepat mungkin agar mereka boleh diasingkan dan diberikan rawatan. Namun, persoalan timbul bagaimana kontak rapat diklasifikasikan dan apakah yang harus anda lakukan sekiranya anda merupakan kontak rapat. Laporannya kita bersama Mohan Chinasami. Apakah yang dimaksudkan kontak rapat COVID-19? Kontak rapat ialah individu yang mempunyai kontak secara langsung kepada pesakit yang telah disahkan positif COVID-19. Sekiranya anda bergejala seperti demam, batuk, sesak nafas dan juga mempunyai simptom-simptom dan kontak rapat dengan pesakit COVID-19, pegawai perubatan akan menghubungi anda untuk menjalani ujian pengesahan COVID-19. Tiada sebarang permohonan persendirian bagi menjalankan ujian di fasiliti kesihatan kerajaan. Namun, anda boleh menjalankan ujian tersebut di institusi swasta terpilih. Tahukah anda pihak petugas KKM akan menghubungi anda sekiranya anda adalah kontak rapat kepada pesakit yang disahkan positif COVID-19? Selain itu, seseorang juga boleh menjadi kontak rapat menerusi pergerakan udara selain titisan atau sentuhan. Sebagai contoh, kemudahan seperti bilik yang telah digunakan oleh pesakit positif COVID-19. Penyakit ini sebenarnya ia airborne. Bila digunakan airborne, dia bermakna bahawa partikel daripada cecair yang ada COVID ni, dia boleh berlengah di dalam udara agak lama juga, ya. Jadi dan kalau anda tak dekat dengan orang tu pun dia boleh sampai. Kalau enam kaki pun dia boleh sampai. Dia tak semestinya kalau dekat dia sampai, ya. Jadi kalau orang tu bersin atau dibatuk kat sesuatu bilik yang tertutup, lepas tu dia keluar dari bilik tu, sujud kemudian anda masuk, anda masih boleh kena juga. Semua itu, semua orang diwajibkan mendaftar menerusi aplikasi MySejahtera bagi memudahkan proses mengesan kontak rapat oleh Kementerian Kesihatan. Jadi agak adalah sangat penting untuk kita menggunakan aplikasi MySejahtera supaya proses kontak tracing itu akan menjadi lebih efisien. Sekiranya ada satu kes indeks di sesuatu kawasan, kita boleh detect, kita boleh kenal pasti siapakah kontak rapat kepada kes indeks tersebut. Jadi kontak tracing akan lebih efisien dan pengurusan kes-kes COVID-19 akan menjadi lebih berkesan. Ingat, sekiranya anda adalah kontak rapat bagi mana-mana kes, anda perlu mematuhi arahan yang telah ditetapkan. Kegagalan berbuat demikian menjadikan anda sebagai risiko kepada kesihatan awam dan anda mungkin berdepan tindakan undang-undang. Mohan Chinasami, RTM.